Terima kasih uh, Datuk Pengurusi uh, Saya mengucapkan Tahniah dan uh, Syabas kepada Kementerian Yang tinggi kerana merupakan Kementerian Yang antara paling tinggi menerima Peruntukan Belanjawan uh, Tahun 2012 12.9 bilion ringgit Perkara pertama yang saya nak uh, Sebut dan minta penjelasan Daripada pihak Timbalan Menteri saya cuba cari uh, kedudukan uh, tabung, perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional uh, sebagaimana tahun-tahun lepas PTPTN ini terletak bawah kementerian pendidikan tinggi tapi tahun ini tak ada langsung uh, maklumat ataupun apa-apa uh, rujukan sat kepala dan sebagainya baik di bawah tajuk bekalan pengurusan dan juga uh, pembangunan langsung tidak ada. Sedangkan ada beberapa uh, isu yang sangat mustahak tentang uh, kedudukan PTPN terutama apabila uh, pihak kementerian membuat pengumuman bahawa uh, tabung apa badan tabung ini telah merancang untuk mengurangkan pemberian uh, pinjaman kepada para pelajar yang dikatakan hanya terhad kepada yuran. Uh, pendidikan yuran, lah, pengajian sahaja maknanya cadangan daripada pihak uh, tabung atau perbadanan untuk memotong uh, yuran atau memotong pinjaman yang uh, memberi uh, sumber kepada saudara diri sebagaimana uh, secara tradisi uh, sebelum pada ini ini bermakna lebih daripada uh, 65% uh, sumber Uh, pinjaman yang sepatutnya diberi kepada para pelajar dalam negara kita untuk tujuan melangsungkan ataupun uh, mendapatkan uh, apa ni menamatkan pengajian mereka sudah tentu akan terganggu oleh kerana uh, mereka dihadkan saja kepada yuran pengajian dan ini menjadi satu beban baru kepada para ibu bapa uh, ahli keluarga yang lain untuk kata uh, mengisi tugas yang uh, bakal dikosongkan sekiranya PTPN melaksanakan Uh, keputusan untuk menghadkan pemberian uh, pinjaman kepada uh, yuran pengajian uh, semata-mata dan selebihnya saya nak tahu kenapa uh, uh, perkara berkenaan dengan PTPTN tiada dalam uh, uh, B49 dan juga P49 uh, pada kali ini dan uh, saya juga nak tanya apakah bermakna ada cadangan ataupun proposal lain daripada Kementerian Pengajian Tinggi untuk meletakkan PTPN eh, pada satu kedudukan yang berlainan eh, sebelum pada atau selain daripada yang pernah kita alami atau kita dapatkan eh, laporannya tahun-tahun yang berikut eh, Datuk Pengurusi eh, saya juga nak mohon eh, kepastian di bawah eh, pengurusan eh, Jabatan Pengajian Tinggi eh, iaitu ada satu cadangan kerajaan yang telah pun diumumkan di peringkat uh, dasar juga kita telah uh, persetujui bahawa uh, kerajaan menawarkan insentif dan menawarkan galakan galak kepada pihak syarikat swasta untuk menjalankan tanggungjawab sosial menggalakkan uh, pelajar melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi dikatakan peringkat diploma dan juga peringkat uh, pengajian tinggi kerajaan pernah menawarkan bahawa seksyen 34.6 Akta Cukai Pendapatan 1967 untuk uh, kes-kes di mana seorang pelajar dikatakan tidak mempunyai punca pendapatan dan juga jumlah pendapatan ibu bapa yang tidak melebihi 5,000 sebulan kita pernah cadangkan dahulu bahawa kita beri pengecualian cukai 100% kepada syarikat yang beri beasiswa tetapi baru ni Datuk Pengerusi kita buat cadangan pula supaya potongan ni bukan saja diberi 100% malah kita cadangkan dua kali ganda di sini dikata cadangan kerajaan menawarkan kepada mana-mana syarikat swasta yang memberi beasiswa untuk tujuan atau kes yang sama tadi kepada pengajian sepenuh masa tidak mempunyai punca pendapatan dan ibu bapa pendapatannya 5000 ke bawah kita beri dia potongan uh, kepada yang mendaftar kepada institusi berdaftar dengan Kementerian Penjagaan Tinggi uh, tempatan potongan sebanyak 2 kali maknanya kalau syarikat beri beasiswa RM10,000 dia layak untuk dapat potongan RM20,000 kalau dia bagi RM50,000 dia dapat potongan RM100,000 adakah menesabah kita kita buat atau tawarkan perkara macam ni maknanya kalau syarikat tu membantu memang kita galakkan kita setuju tapi apakah syarikat ataupun pemberi uh, pemberian beasiswa sebanyak 10 ribu sehingga kan kita beri dia kelayakan untuk claim tuntut pengecualian sampai 20 ribu satu kali ganda apakah tujuan sebenar ataupun adakah kementerian pengendiri sedar tentang uh, ruangan yang diberi uh, kepada aspek ini adakah Kementerian Perjuriti juga uh, bertanggungjawab untuk memberi kefahaman atau menjalankan uh, promosi kepada syarikat syarikat swasta kerana saya pada pandangan saya, sekiranya perkara ini uh, tidak diberi perhatian atau tidak terdeliti kita cuma menyediakan ruang untuk uh, kepada syarikat-syarikat uh, swasta terutama yang sudah tentu sangat uh, profit oriented dengan izin akan uh, berlaku banyak um, kedudukan di mana aspek pengecualian dua kali ini boleh dimanipulasikan ini berdasar kepada pengalaman biasa pengalaman dalam kaedah uh, pengurusan percukaian uh, korporat memang ini adalah satu ruangan atau bidang yang sangat lavish dengan izin akan diguna pakai oleh syarikat swasta kerana kita memberi keizinan dan telah pun uh, meluluskan uh, kedudukan ini. Saya nak tanya, apakah peranan ataupun apakah uh, cadangan atau kaedah nak diambil oleh Kementerian uh, Pengajian Tinggi untuk memastikan perkara ini tidak ada, uh, ya tidak tidak berlaku satu manipulasi besar, sebagaimana yang kita tahu. Uh, saya juga melihat ada satu catatan mengatakan bahawa untuk tahun 2012 saja uh, 4,450 perumahan baru untuk menubuhkan uh, uh, IPTS tahun lepas 400 dan tahun sebelumnya 350 ini bermakna dalam 3 tahun uh, permohonan penubuhan uh, IPTS mencapai 1000 uh, buah atau 1000 lesen adakah benar perkara ini uh, berlaku ataupun uh, berdasarkan kepada laporan yang dikemukakan berapakah uh, jumlah yang sebenar kita luluskan uh, setiap tahun adakah benar 3 tahun ada 1000 18 uh, IPTS yang uh, memohon dan kita luluskan uh, saya juga nak bertanya uh, di dalam uh, perkara 20 ribu iaitu tentang uh, soal pengecualian tadi kerana saya mendapat permintaan daripada rakan-rakan yang berminat untuk membuat sumbangan atau menawarkan beasiswa adakah pengecualian ini diberi sepenuhnya kepada hanya yuran pengajian sara hidup kos pembelian bahan-bahan rujukan ataupun penyelidikan dan juga segala bentuk kos yang bersangkutan untuk seorang pelajar itu menamatkan pengajian mereka persoalan ditimbulkan kerana sekiranya PTPN telah pun membuat uh, cadangan ataupun akan membuat implementasi untuk menghadkan kepada yuran pengajian sahaja mengenepikan atau menolak permohonan untuk uh, pinjaman sara diri masakan syarikat ini diberi pengecualian untuk uh, meminta pengecualian seluruhnya termasuk kos sara hidup buku uh, yuran penyelidikan dan sebagainya ini perlu kita beri penjelasan kerana saya juga merasakan uh, penyumbang-penyumbang yang berpotensi sekarang sedang menunggu uh, keputusan dan menunggu kata putus daripada pihak kerajaan terutama kementerian uh, perajian tinggi sebelum mereka melaksanakan uh, peruntukan belanjawan syarikat-syarikat masing-masing -syarikat, uh, untuk tujuan mendapat pengecualian dua kali ganda yang sangat lumayan untuk mereka dapat daripada kerajaan terutama kementerian uh, perajian tinggi yang ada kita tawarkan dan saya nak tanya lanjutan pada itu benarkah kita hanya memulakan uh, keputusan ini bermula pada tahun taksiran 2012 sehingga 2016 sebab ada permintaan disebut dikatakan bahawa antara kedua perkat pengajian ini ada setengahnya terpaksa dilanjutkan kepada lebih uh, 2 tahun 3 tahun 4 tahun dan sebagainya sebab kita merujuk kepada cadangan untuk memberi galakan uh, melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi maksudnya a uh, har uh, 3 atau 4 tahun tu tidak memadai untuk menjadikan seseorang itu boleh menamatkan uh, tempoh pengajian di di peringkat yang lebih tinggi sebagaimana yang ditanyakan oleh Ledang sebentar tadi dan yang terakhir a uh, saya ingin bertanya berkenaan uh, kedudukan Uh, 60 ribu itu institut uh, pengajian tinggi awam IPTA di bawah perkara 60 ribu 200 uh, dan 60 ribu 100 Universiti Melayu, pusat perubatan Universiti Melayu dan ke bawahnya semua ada uh, lebih kurang perkara yang sama saya nak tanya uh, berkenaan dengan perswastaan uh, unit hmm. yang ada di dalam... Uh, Uh, pusat perubatan Universiti Melaya ataupun uh, PPUM yang uh, dikatakan sebagai satu wing uh, dengan izin yang sangat lumayan dari segi penjanaan pendapatannya oleh kerana unit ini menjadi unit yang uh, mengenakan bayaran yang begitu mahal, begitu tinggi sebagai contoh untuk kes-kes rawatan yang kronik yang uh, dikatakan uh, uh, memerlukan uh, rawatan lanjutan dan ubat-ubatan kos ubatan yang terlalu mahal sebagai contoh untuk satu rawatan uh, dia boleh mencecah sekali rawatan boleh mencecah rm ringgit. Uh, ini di antara pengalaman yang sempat saya catatkan uh, perswastaan unit di bawah uh, Universiti Melaya itu pusat perubatan Universiti Melaya walaupun peruntukan diberi kepada dua nya hampir mencecah 1 bilion tetapi saya nak tahu uh, uh, di bawah PPUM ni Adakah motif uh, menjana pendapatan ini menjadikan Uwin ini self sustainable dengan izin dan boleh membantu Universiti Melaya dari segi uh, menguruskan uh, apa ni uh, sumber kewangan dan menjadi kata menjadi self sustainable juga sebagaimana uh, wing yang kita swasta. Terima kasih banyak.